iaitu apakah maka la tidak yang zuruna mereka melihat ilal ibil ke kepada ibil apa dia? Unta. Dalam Quran kita akan jumpa beberapa perkataan yang berbeza tapi bila diterjemah unta. Ha, salah satunya dalam ayat ni al-ibil. Al-ibil. Mak dia ada unta. Lagi kita jumpa perkataan apa? Ingat kisah Nabi Soleh, kan? Apa mukjizat Nabi Soleh? Unta kan? Ha, tapi dalam Al-Quran Allah guna perkataan apa? Apa dia? Naqah. Wa naqatallahi wa suqyaha. Naqah. Naqah. Unta juga. Ada satu lagi ayat Allah kata apa? Kepada orang kafir, la yadkhulu al-jannah hatta yalijal jamalu semmal khiyat. Ayat Quran, cuba buka surah apa? Ini Quran ni. La yadkhuluna al-jannah. Orang kafir tidak akan masuk surga hatta sehingga yaliju. Hatta yalija. Yalija ni masuk. Kita ada baca doa tak? Doa masuk rumah. Allahumma inni as'aluka khairan. Ni mesti tak baca ni, ha? Khairal maulij. Maulij daripada walaja, masuk. Aku mohon pada engkau khairal maulij, sebaik-baik tempat masuk. Okey. Mereka tidak akan masuk syurga orang kafir sehingga jamal. Ah, jamal apa dia? Unta juga. Jamal. Sehinggalah unta masuk sammal khiyab. Ha? Ah, lubang jarum. Apa maksud tu? Apa yang Allah nak begitu, ha? Tak mungkin kan? Unta besar nak masuk lubang jarum. Maknanya orang kafir kekal dalam neraka. Okey. Jumpa Syakir, ayat apa ni? Surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ayat? Al-A'raf ayat 40. Okey. Jadi sekarang kita nak tahu apa beza ni. Ibil, naqah, jamal. Ada satu lagi sebenarnya. Ka'annahum jamal, jamalatun safra. Siapa ingat ayat tu? Ka'annahu jamalatun safra. Surah Mudassir. Jamalatun. Kan surah Mudassir. Bagian akhir. Tengok ah. Kalau kita terjemah, semua dia terjemah unta. Tapi sebenarnya dalam bahasa Arab berbeza. Okey. Al-ibil, unta. Semua sekali jenis unta. Semua sekali jenis unta, laki betina ke, jantan ke, gemuk ke, kecil ke, semua dipanggil ibil. Okey. Naqah, unta betina. Yang mukjizat Nabi Yusuf dipanggil naqah sebab apa? Sebab itu unta betina. Jamal, unta jantan. Kalau naqah unta betina, jamal unta jantan. Kalau jamal jimalatun, jamak kepada jamal. Iaitu unta-unta jantan. Unta-unta jantan. Jadi kalau jamal ni, dia unta jantan. Tapi syarat dia, apa dia? Mesti yang besar, yang gemuk. Yang dah boleh melahirkan anak. Kalau yang kecil, dia tak panggil jamal. Sebab tu Allah buat contoh ni. Orang kafir tak boleh masuk syurga sehingga unta yang mana masuk ni? Jarum. Unta yang besar. Tak apa, itu tulisan je. Dia macam salawat dah.
Salawat kadang-kadang Quran tulis macam ni kan? Ha, kita tulis salawat. Itu tulisan tak apa. Okey. Iqra kitab Allah tarqa jinanahu wa tanal azim al-ajri wal-ghufran.